Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kita di bulan Ramadan yang mulia, satu bulan yang penuh dengan barakah, penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah mulai hari ini kita akan bersama-sama dalam Jejak Anbiya. Apa tuan-tuan, suatu rancangan ataupun suatu sesi di mana kita akan menelusuri kisah-kisah anbiya, kisah-kisah para rasul yang telah Allah ceritakan dalam Quran. Jangan lupa untuk ikuti siri Jejak Anbiya ini di Facebook Pustaka Permata Ummah pada setiap hari jam 5.30 petang sepanjang bulan Ramadan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'al marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kepada semua hadirin hadirat penonton dalam satu rancangan Jejak Anbiya yang telah diuruskan, dianjurkan oleh Pustaka Permata Ummah selama genap 30 hari. Tuan-tuan dan puan-puan dikasihi oleh Allah sekalian, program yang berobjektifkan kita mengenali lebih mendalam para anbiya yang telah menjadi panutan kita, yang telah berusaha keras dalam dakwah, menjadi contoh tauladan kita, yang telah diceritakan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Maka kita telah melaksanakan selama 30 hari tuan-tuan, 30 siri yang telah lengkap, dan hari ini merupakan hari kemuncak kepada rancangan Jejak Anbiya. Mudah-mudahan pada hari ini kita dapat simpulkan secara kemas. Kita ada pada hari permulaan kisah Nabi Musa, ada kisah Nabi Yusuf, ada kisah Nabi Saleh, ada kisah Nabi Hud, ada kisah Nabi Ishaq, ada kisah Nabi Ibrahim dan pelbagai lagi kisah-kisah yang kesemuanya para asatizah muda telah bentangkan dengan merujuk kepada ayat Quran serta perbahasan para ulama berkenaan dengan kisah tersebut. Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah, insya-Allah pada hari ini kita ada seorang tetamu istimewa pensyarah kanan dalam Fakulti Sains Kemanusiaan, iaitu Dr. Ustaz Umar, yang jauh kita datangkan daripada USM Penang. Alhamdulillah beliau sudi untuk bersama kita dalam kita membicarakan hikmah di sebalik kisah-kisah dalam Al-Quran, bagi kita menelusuri hikmah-hikmah yang ada sepanjang kisah-kisah yang telah diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran. Sebelum kita meneruskan majlis, insya-Allah di mana saja tuan-tuan berada, saya mohon untuk tuan-tuan sharekan video ini, sebarkan seluas mungkin supaya lebih ramai mendapat manfaat. Dan juga tuan-tuan minta tolong juga untuk kongsikan selain pada di ruangan Facebook, di ruangan WhatsApp dan sebagainya, boleh ajak ramai-ramai rakan-rakan, keluarga dan sebagainya. Kita isi minit-minit terakhir Ramadan ini dengan majlis ilmu dengan taman-taman syurga secara online, insya-Allah. Jadi tanpa melengahkan masa, kita mulakan dahulu dengan membaca di mana saja kalian berada dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah, insya-Allah pada hari ini kita akan bahaskan satu tajuk yang sangat menarik pada sesi Jejak Anbiya yang terakhir. Jadi insya-Allah bersama-sama kita pada hari ini Ustaz Dr. Umar Muhammad Noor yang juga pensyarah kanan di Pusat Pengajian Ilmu Kemanusiaan Universiti Sains Malaysia Pulau Pinang. Apa khabar Ustaz? Baik, alhamdulillah Ustaz Afiq, apa khabar? Alhamdulillah. Kita beruntung tuan-tuan, Ustaz sudi meluangkan masa di minit-minit terakhir Ramadan, jam terakhir Ramadan ini untuk bersama-sama kita dalam majlis ilmu ini, dan kita harap kita dapat mengambil sejuta ilmu, sebanyak mungkin ilmu di ruang-ruang terakhir. Saya di sini di Kelana Jaya, untuk mengatakan Ustaz, saya di Kelana Jaya ini hujan lebat Ustaz. Tadi pun lambat nak masuk sebab hujan lebat. Masya-Allah.
Tapi harapnya hujan tidak menjejaskan semangat kita semua untuk menuntut ilmu, insya-Allah. Ustaz di mana Ustaz? Alhamdulillah, Anda di rumah sekarang nih. Alhamdulillah cuaca pun terang, cerah, tak hujan. Di Mudah-mudahan Pulau Pinang. tak ada gangguan. Di Penang ya? Penang Ustaz. InsyaAllah. Jauh Ustaz, kita bertemu online di Selangor dan Penang. Tapi Ustaz, Alhamdulillah dalam keadaan baik. Kalau tiba-tiba saya hilang tu kira tiba-tiba ambil lah. Saya dalam keadaan yang cuaca yang tidak begitu bagus. Jadi tanpa melengah masa, insyaAllah kita jemput dan persilakan Ustaz Umar Muhammad Nur untuk membentangkan tajuk menerusi hikmah kisah-kisah Anbiya dalam Al-Quran. Dipersilakan Ustaz. Falyatafaddal masykurah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika rabbal alamin wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, pertama-tama saya ucapkan banyak-banyak terima kasih di atas kesudian pihak Pustaka Permata Ummah menjemput saya dalam sebuah sesi perkongsian ilmu yang sangat menarik ini, dan juga kepada Al-Fadhil Ustaz Afiq Awang sebagai moderator yang saya nampak sangat berseri-seri walaupun hujan lebat di sebelah sana Ustaz, akan tapi tidak menjejaskan semangat beliau untuk hadir bersama kita dan juga melanjutkan sesi tadabbur Al-Quran dalam bentuk pengkisahan daripada kisah para nabi yang disebutkan di dalam kitab suci Al-Quran. Dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya walaupun tidaklah mengikuti secara dekat dan rapat, akan tapi saya melihat sebagian daripada video-video yang telah ditayangkan sebelum ini berkenaan dengan tajuk berkenaan dengan program Jejak Anbiya yang dianjurkan oleh pihak Pustaka Permata Ummah ni, dan saya dapati tajuk-tajuk yang sangat menarik ya, dan pengisian juga yang sangat hebat daripada rakan-rakan asatizah kita yang sebagiannya saya kenal rapat dan memang memiliki background yang cukup mendalam di dalam ilmu agama dan terutamanya di dalam ilmu-ilmu Al-Quran. Dan alhamdulillah tajuk-tajuk tersebut telah menyentuh banyak berkenaan dengan kisah para nabi terdahulu, antaranya Nabi Hud, antaranya Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim, Nabi Musa dan nabi-nabi yang lain. Nah, pada kesempatan kita kali ini sebenarnya saya nampak macam sudah kehabisan tajuk ni Ustaz Afiq ya. Semua sudah diambil oleh asatizah sebelum ini. Tapi dalam kesempatan kali ini anggap saja kita sebagai wrap up, sebagai satu rumusan terhadap pelbagai perbahasan-perbahasan yang telah dipaparkan sejak hari pertama bulan suci Ramadan ni. Dan ini adalah hari terakhir bulan suci Ramadan. Bersama-sama kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar menerima semua amal ibadah kita sebelum ni, sama ada puasa kita, zakat kita, qiyam kita, dan tahajud kita, munajat kita, dan tidak lupa juga kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari terakhir bulan suci Ramadan ini agar Allah mengangkat penyakit yang menimpa seluruh dunia pada saat ini, yaitu pandemik COVID-19 yang bukan hanya menjejaskan kesehatan individu, akan tapi juga menjejaskan ekonomi dan juga membuat hidup kita menjadi susah. Nah, mudah-mudahan Allah angkat semua penyakit tersebut dan segera menurunkan penawar yang dapat menyembuhkan penyakit dan menghapuskan penyakit itu dari atas muka bumi sama sekali. Dan yang kedua juga, pada hari yang terakhir ini mari sama-sama kita panjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar membela rakan-rakan dan saudara kita yang ada di Palestin pada hari ini. Mereka tengah berjuang mempertahankan Al-Aqsa daripada diceroboh oleh musuh, dan kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar mereka diberikan kekuatan iman, diberikan keteguhan, kesabaran dalam menghadapi cabaran yang cukup hebat ini. Nah, rekan-rekan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala,
Apabila kita berbincang berkenaan dengan kisah-kisah para nabi yang disebutkan di dalam kitab suci Al-Quran, perkara pertama yang mesti kita ketahui adalah kisah-kisah tersebut bukan disebutkan untuk melipur lara. Dia bukan sebuah kisah yang setakat sedap untuk diceritakan, untuk memberikan hiburan dan lain sebagainya. Akan tapi yang paling penting dan paling utama, apabila Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dan menceritakan kisah-kisah para nabi dan rasul di dalam Al-Quran, tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah untuk menjadi pengajaran bagi diri kita pada hari ini. Untuk memberikan satu bekalan untuk kita menghadapi cabaran hidup yang mungkin tidak selari dengan kehendak dan keinginan kita. Nah, berkenaan dengan perkara ini, Allah Subhanahu wa taala jelas menyebutkan bahawa mengapa dan tujuan utama Allah Subhanahu wa taala menceritakan kisah-kisah para nabi dan rasul kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menerusi wahyu yang diturunkan oleh malaikat Jibril adalah tidak lain dan tidak bukan untuk menetapkan dan meneguhkan hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Hud ayat yang ke-120. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Kata Allah Subhanahu wa taala, dan semua kisah para nabi dan para rasul yang telah diceritakan kepada engkau wahai Muhammad adalah ma nuthabbitu bihi fuadak. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah untuk meneguhkan dan menguatkan hati engkau. Nah, soalan kita adalah apa yang sebenarnya berlaku pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa sebenarnya yang berlaku pada diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa yang berlaku pada dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ayat-ayat suci Al-Quran yang bercerita tentang nabi dan rasul ini diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dan kalau kita perhatikan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebenarnya apabila ayat-ayat suci yang berbincang berkenaan dengan kisah nabi dan rasul disampaikan kepada baginda Nabi, pada saat itu baginda Nabi tengah berada dalam fasa dakwah yang sangat-sangat kritikal. Cabaran dakwah yang sangat-sangat hebat. Di mana? Di Mekah. Nah, ada satu kaedah yang disebutkan oleh para ulama, setengah ulama tafsir kita, mereka mengatakan wa kullu suratin fiha qasasul anbiya wal umamil khaliyah makkiyah. Kata para ulama, jadi satu kaedah bahawa setiap surah yang menyebutkan dan menceritakan kisah para nabi dan rasul dan umat-umat terdahulu, maka surah tersebut kebanyakannya adalah turun di Mekah, bersifat makkiyah. Jadi sekali lagi, setiap surah yang mengandungi kisah para nabi dan rasul dan menceritakan juga kisah berkenaan dengan umat-umat terdahulu seperti umat Ad, kaum Samud dan lain sebagainya, maka setiap surah yang mengandungi kisah para nabi, kisah para rasul dan juga berbincang berkenaan dengan apa yang berlaku pada umat-umat terdahulu, maka kebanyakan surat tersebut adalah turun di Mekah. Kita sama-sama tahu tuan-tuan, baginda Nabi SAW menetap di Mekah dan berjuang menyebarkan dakwah Islam di Mekah selama 13 tahun. Dan kita sama-sama tahu bahawa sepanjang 13 tahun baginda hidup di Mekah, baginda menghadapi cabaran yang sangat hebat daripada kalangan Quraisy. Mereka bukan hanya menolak dan mendustakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka juga bercadang untuk mematikan dakwah baginda dan bahkan juga bercadang untuk membunuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kisah berkenaan bagaimana para sahabat Nabi diseksa dan dipaksa untuk keluar daripada agama mereka adalah kisah yang sangat masyhur, dan saya yakin tuan-tuan dan puan-puan semua mengetahui perkara tersebut. Nah, dalam konteks ini kita mengetahui bahawa setiap kisah yang berbincang berkenaan dengan nabi-nabi terdahulu, yang berbincang berkenaan dengan rasul-rasul terdahulu adalah diturunkan ketika saat-saat yang sangat genting dan saat-saat yang sangat kritikal, apabila umat Islam menghadapi cabaran yang sangat hebat, apabila musuh Islam sangat kuat menindas kalangan umat Islam,
dan sehingga membuat sesetengah daripada kalangan umat Islam mungkin menghadapi tekanan jiwa yang sangat kuat. Nah, tujuan daripada diceritakan kisah para nabi dan rasul adalah untuk menghibur mereka. Tujuan kenapa Allah Subhanahu wa taala menceritakan kisah para nabi dan rasul adalah untuk meneguhkan hati mereka. Seolah-olah kisah ini, tuan-tuan, seolah-olah apabila Allah bercerita berkenaan dengan Nabi Ibrahim alaihissalam, Allah berkata kepada para sahabat Nabi, wahai para sahabat, sabarlah dalam dakwah ni sebagaimana sabarnya Nabi Ibrahim berdakwah. Wahai para sahabat, sabarlah ketika menghadapi pelbagai cabaran di dalam dakwah ini sebagaimana sabarnya Musa. Walaupun menghadapi pelbagai kesukaran hidup, sabarlah sebagaimana sabarnya Ayub alaihissalam dan lain sebagainya. Nah, ini semua, tuan-tuan, perkara pertama yang kita mesti mengetahui, yang mesti kita ketahui bahawa setiap kisah yang berkaitan dengan para nabi dan rasul tidak lain dan tidak bukan adalah untuk kita jadikan sebagai refleksi yang kita boleh ambil pengajaran daripada kisah-kisah tersebut untuk menjadi bekalan kita menjalani kehidupan yang penuh dengan cabaran sebagaimana yang dihadapi para sahabat Nabi dan juga bahkan dihadapi oleh kaum muslimin pada hari ini. Nah, berkenaan dengan perkara ini, para ulama selalu mengatakan siyarus salihin jundun min junudillah yusabbitullahu bihi quluba ibadih. Para ulama mengatakan macam tu, siyarus salihin, kisah orang-orang yang saleh terdahulu termasuk para nabi dan rasul. Kisah-kisah hidup orang-orang yang saleh pada zaman dahulu adalah satu tentara daripada tentera Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan oleh Allah ke hati kaum mukminin untuk menetapkan hati mereka, untuk meneguhkan hati mereka, untuk menurunkan kesabaran dan menerbitkan inspirasi untuk bersabar di dalam menghadapi pelbagai cabaran hidup yang mereka hadapi. Nah, ini, tuan-tuan, apabila kita mengetahui bahawa tujuan daripada kisah Nabi dan Rasul bukan setakat kita mencari fakta dan menelusuri peninggalan-peninggalan bersejarah dan untuk kita tengok apa saja peninggalan umat terdahulu, akan tapi yang paling penting adalah bagaimana kita mengeluarkan pengajaran daripada kisah tersebut dan bagaimana kita relate, kita kaitkan antara apa yang berlaku dengan diri mereka dengan apa yang berlaku dengan diri kita agar kita kemudian boleh menjadikan kisah tersebut inspirasi untuk kita menjadi manusia yang menjadi lebih baik lagi pada masa yang akan datang. Nah, pada kesempatan kali ini, tuan-tuan, mungkin itu dari segi konsep abstrak dia, ya kan, sebagai pendahuluan dia, dan saya pada kesempatan kali ini saya ingin mencontohkan bagaimana kita mengkaitkan antara kisah yang disebutkan di dalam Al-Quran dengan kehidupan kita. Bagaimana kita coba untuk mengeluarkan pengajaran daripada kisah yang disebutkan dengan Al-Quran agar dia selari dengan apa yang berlaku pada diri kita. Nah, marilah kita sama-sama mengimbas semula apa yang berlaku pada salah seorang nabi ulul azm minar rusul, para nabi dan rasul, para nabi-nabi ulul azm yang diceritakan sebagai orang yang memiliki kekuatan tekad yang sangat kuat dan sangat sering kisah beliau disebutkan berkali-kali di dalam pelbagai surah-surah di dalam Al-Quran. Dan Nabi tersebut tidak lain dan tidak bukan adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim adalah seorang Nabi yang, tuan-tuan, memiliki kaitan yang sangat rapat dengan baginda Nabi SAW. Jadi baginda Nabi pun selalu suka untuk mengkaitkan baginda dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi mengkaitkan diri baginda Nabi SAW dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan itu sebabnya apabila kalau kita membaca tahiyat akhir, kita akan menyebutkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Jadi baginda meminta agar Allah Subhanahu wa taala mengkaitkan apa yang telah diberikan kepada Nabi Ibrahim, berikan juga kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang telah dianugerahkan kepada Nabi Ibrahim daripada pelbagai kelebihan, pelbagai darjat, pelbagai martabat yang sangat tinggi, juga baginda minta agar diberikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kaitan antara baginda Nabi dengan Nabi Ibrahim alaihissalam adalah sangat rapat, bukan hanya sama-sama kedua-dua nabi ini adalah nabi dan rasul,
akan tapi juga karena Nabi Ibrahim adalah moyang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda berusaha dan sangat suka untuk berkaitan dikaitkan rapat dengan moyang yang sangat soleh, yaitu baginda Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, kalau kita perhatikan tuan-tuan, ayat Al-Quran banyak bercerita dengan Nabi Ibrahim, berkenaan dengan Nabi Ibrahim di berbagai surah, dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga sering kali berusaha untuk mengkaitkan diri baginda dengan Nabi Ibrahim, dan kita pada kesempatan kali ini berusaha untuk meniru sunnah baginda Nabi, bagaimana kita mengkaitkan diri kita dengan Nabi Ibrahim. Apa kira-kira yang kita boleh ambil daripada kehidupan Nabi Ibrahim untuk menjadi inspirasi kita di dalam dunia ini. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, secara ringkasnya Nabi Ibrahim alaihissalam dilahirkan di satu negeri bernama Babil. Babil adalah satu kawasan di Irak. Kata Imam Ibnu Katsir, beliau mengatakan bahwa Nabi Ibrahim dilahirkan di Babil di Irak, dan Babil pada saat itu, tuan-tuan, adalah satu negeri yang cukup makmur, cukup berkembang secara ekonomi dan politik dia, akan tapi mereka semua penyembah berhala. Semua orang yang ada pada saat itu di Babil adalah penyembah berhala. Satu-satunya orang yang tidak menyembah berhala hanya Nabi Ibrahim alaihissalam. Dia adalah pada saat itu satu-satunya Muslim, satu-satunya orang yang menyembah Allah di tengah lautan orang yang tengah mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan keluarga Nabi Ibrahim sendiri, yakni ayahnya, adalah orang penting yang memberikan sumbangan sangat hebat di dalam penyembahan berhala ini. Kenapa? Sebab beliau adalah orang yang membuat dan mereka berhala-berhala yang akan menjadi sesembahan bagi kaumnya. Nah, dari sini kita boleh nampak bahwa dakwah Nabi Ibrahim pada hari itu bukanlah dakwah yang senang, bukanlah dakwah yang mudah, akan tetapi dia yang melawan arus, dakwah yang melawan dunia, melawan satu dunia, bahkan dia mesti berhadapan dengan ayahnya sendiri. Nah, di sini kemudian Al-Quran menceritakan bagaimana Nabi Ibrahim memulakan dakwah, dan kemudian berusaha untuk bercakap dengan baik-baik secara baik-baik dengan ayahnya, dan menyebutkan dengan hujah-hujah yang sangat sempurna bagaimana bahwa penyembahan berhala adalah menyalahi hakikat dan menyalahi perkara yang paling tepat, perkara yang benar secara akal, pikiran, dan secara fitrah. Beliau kemudian berbincang kepada ayahnya. Beliau berusaha untuk menyebutkan dengan lembut, wahai ayahku, berhala ini tidak baik, sembahlah Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau juga menyebutkan kepada ayahnya ini bahwa saya juga menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi apa yang direspon oleh ayahnya adalah satu respon yang sangat keras dan bahkan mengusir Nabi Ibrahim dari rumahnya. Dan ayahnya bukan hanya itu, menjanjikan atau mengancam Nabi Ibrahim untuk merajam beliau, akan merajam Nabi Ibrahim. Kita boleh bayangkan bagaimana perasaan seorang anak apabila berusaha untuk menyelamatkan ayahnya, menyelamatkan orang yang paling disayang, akan tapi respon yang diterima adalah respon yang sangat teruk dan celaan yang sangat hebat, bahkan ancaman untuk dibunuh oleh orang yang kita sayangi. Nah, ini bagaimana kita boleh bayangkan para sahabat Nabi boleh relate apa yang berlaku dengan Nabi Ibrahim dengan apa yang berlaku dengan mereka. Ya, di Mekah apabila kaum mukminin berusaha untuk menyebarkan dakwah mereka mesti berhadapi dengan ahli keluarga mereka sendiri. Mereka mesti bercakap dengan ayah mereka sendiri. Mereka mesti bertembung dengan ibu mereka sendiri. Dan apabila Allah turunkan kisah Nabi Ibrahim, seolah-olah menenangkan hati mereka dan mengatakan apa yang kami hadapi sebenarnya pernah dihadapi oleh Nabi Ibrahim. Apa yang telah dilakukan oleh Nabi Ibrahim itu juga menjadi sunnah, perjuangan yang mesti menjadi inspirasi kita untuk terus melaksanakan dakwah dan tidak berhenti di tengah jalan. Nah, Nabi Ibrahim kemudian tuan-tuan, kita sama-sama mengetahui bahwa apabila konfrontasi yang berlaku antara beliau dengan kaumnya semakin panas, dan Nabi Ibrahim menghancurkan berhala-berhala yang mereka sembah, mereka kemudian bersepakat untuk
membunuh Nabi Ibrahim dengan cara membakar beliau. Nah, di sini ada satu kisah yang mungkin berkaitan dengan peristiwa yang mungkin berkaitan dengan diri kita pada hari ini. Nah, diceritakan oleh Imam Bukhari dalam Sahih daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahwa apabila Nabi Ibrahim alaihissalam akan dilemparkan ke dalam api yang sangat besar, apabila akan dilemparkan ke dalam api yang sangat besar, Nabi Ibrahim menunjukkan kepasrahan, tawakal yang sangat tinggi, tawakal yang sangat hebat, dan keyakinan yang sangat hebat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun menghadapi perkara yang sangat berat, walaupun menghadapi ancaman yang sangat hebat. Ancaman ini sangat berat, tuan-tuan. Dia bukan setakat mati, akan tapi mati dengan cara yang sangat menyakitkan. Tak ada siapa secara logik boleh menyelamatkan kita, menyelamatkan beliau pada hari itu. Akan tapi apabila Nabi Ibrahim menghadapi keadaan yang seperti ini, adakah beliau putus asa? Adakah beliau putus asa daripada rahmat Allah? Adakah perasaan ragu di hati beliau bahwa Allah meninggalkan saya? Bahwa Allah tak akan bantu saya? Siapa yang akan bantu saya pada saat ini? Tak, apa yang berlaku adalah Nabi Ibrahim mengucapkan satu kalimat yang sangat hebat. Beliau mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai pembela dan cukuplah Allah sebagai pembela saya dan dialah sebaik-baik pembela. Nah, Ibnu Abbas mengatakan sebagaimana riwayat Imam Bukhari, hasbunallah wa ni'mal wakil qalaha Ibrahim hina ulqiya finnar. Kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil adalah kalimat yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim apabila beliau akan dicampakkan ke dalam api. Wa qalaha Muhammadun hina qila lahu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Dan kalimat ini juga yang diucapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila seluruh kaum musyrikin mencoba untuk menakut-nakuti baginda dengan mengatakan, tengok, pasukan seluruh dunia telah kumpul untuk menghabisi kalian. Tak ada yang akan membantu kamu semua. Tapi para sahabat Nabi dan para sahabat mengucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallah. Mereka kemudian mendapatkan kemenangan. Nah, apa kemudian yang kita boleh apa yang berlaku pada Nabi Ibrahim apabila beliau mengucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil dalam keadaan yang sangat sukar dan sangat sulit tersebut? Tuan-tuan, berlaku perkara yang tidak disangka-sangka, berlaku perkara yang luar biasa, yang tidak masuk akal. Yaitu api yang sepatutnya membakar dan membunuh, menjadi sesuatu yang sejuk dan menyelamatkan. Bardan wa salaman ala Ibrahim. Api tersebut menjadi sejuk dan menyelamatkan Nabi Ibrahim. Dia tidak menyakiti Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, kita boleh bawa kisah ini dalam kehidupan kita. Kisah ini mengajarkan kepada kita bahwa sesusah apapun hidup kita, sesukar apapun keadaan kita, sesukar apapun keadaan yang kita hadapi pada hari ini, sama ada berkaitan dengan pekerjaan kita, sama ada berkaitan dengan keuangan kita, sama ada berkaitan dengan bisnes kita dan lain sebagainya, yang nampak dalam mata kepala dan logik manusia dah tak ada jalan keluar lagi dah. Dah habislah. This is the end. Ini adalah jalan akhir. Ingat, tak ada jalan akhir selagi mana kita mengucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil. Selagi mana kita mengucapkan kita ada Tuhan. Keadaan yang sangat sukar sekalipun. Misal setengah daripada rakan-rakan dan saudara-saudara kita pada hari ini mungkin menghadapi hari raya dalam keadaan yang sedih, dalam keadaan yang rungsing. Kenapa? Sebab baru saja dibuang kerja misalkan. Ada sebagian juga menghadapi hari raya ini dalam keadaan yang hati yang sedih. Kenapa? Sebab bisnes dia baru saja gulung tikar misalkan. Atau dia menghadapi banyak kerugian karena terpaksa menutup bisnes dia karena akibat daripada pandemik COVID-19 ini. Dan dia berungsing dan kemudian berfikir apa yang akan berlaku pada masa akan datang.
Ramai di antara kita yang mungkin di tengah jalan, di tengah malam terbangun daripada tidurnya, kemudian terfikir kira-kira nanti apa yang akan dimakan oleh anak saya. Saya nak bagi makan apa untuk anak dan isteri kita. Nampak macam semua pintu telah tertutup. Nampak macam keadaan sudah sangat sempit. Ingat tuan-tuan, apabila keadaan sudah sangat sempit, kita masih ada satu lagi pintu yang boleh kita ketuk. Masih ada lagi pihak yang boleh kita seru. Dia adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka perbanyaklah kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil. Setiap kali mendengar berita buruk, berita yang tidak menyedapkan hati, cakaplah hasbunallah wa ni'mal wakil. Setiap kali kita mendengar orang menakut-nakuti kita berkenaan dengan apa yang akan berlaku di masa akan datang, cakaplah hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup Allah sebagai pembela dan penolong kita. Nah, jika kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil ini kita ucapkan dan kita jadikan sebagai syiar kita di dalam kehidupan, insya Allah tak ada masalah yang tak boleh diselesaikan dan tak ada problem ataupun tak ada cabaran yang tak boleh kita atasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini pengajaran yang pertama yang mungkin kita boleh ambil apabila kita membaca kisah-kisah Nabi Ibrahim alaihissalam dalam dalam perkara ini. Nah, tuan-tuan perempuan sekalian, berlanjut berkenaan dengan kisah Nabi Ibrahim ini, selepas beliau diselamatkan daripada api, beliau kemudian terpaksa pindah dari negeri Irak ke negeri yang lain, yaitu negeri Baitul Maqdis. Dan di sanalah beliau kemudian membina rumah tangga, menikah dengan Sarah, dan singkat cerita beliau juga kemudian mendapat isteri yang kedua yaitu Hajar. Oleh karena Sarah sekian lama tidak mendapatkan anak, beliau mengizinkan kepada Nabi Ibrahim untuk menikahi isteri yang kedua yaitu Hajar. Dan Allah kemudian memberikan anak kepada Hajar, yaitu seorang anak yang kita kenal sebagai Nabi Ismail alaihissalam. Dari sini kemudian berlaku konflik rumah tangga di antara dua isteri Nabi Ibrahim ini, lalu yang berakhir dengan keputusan untuk mesti membawa Hajar keluar daripada negeri tersebut, pindah ke tempat yang lain. Sebenarnya perpindahan Siti Hajar dan anaknya dari Baitul Maqdis ke negeri yang lain yaitu Mekah Al-Mukarramah, walaupun nampak pahit pada awalnya, akan tapi sebenarnya dia adalah bagian daripada senario Allah Subhanahu wa taala untuk satu grand planning yang sangat besar. Yaitu apabila Siti Hajar berpindah dengan anaknya pergi ke satu negeri yang disebut Mekah, nah dari Mekah inilah yang kemudian nanti akan keluar seorang nabi yang paling hebat, nabi terakhir yaitu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sini kita boleh nampak tuan-tuan bahwa terkadang perkara buruk yang berlaku pada diri kita sebenarnya dia akan membawa kebaikan yang sangat besar pada masa yang akan datang. Kita saja yang tak faham. Ada sesetengah orang diberhentikan kerja. Ada setengah orang diberhentikan kerja. Hati mungkin sangat sakit dan bimbang dan takut berkenaan dengan sumber rizki pada masa akan datang. Akan tapi mungkin dia tak tahu bahwa Allah ingin memberi dia tempat yang lebih baik. Bahwa Allah Subhanahu wa taala ingin memberi dia sumber rezeki yang lebih suci, lebih bersih dan lebih banyak. Dan kalau tuan-tuan pernah tengok satu interview yang berlaku antara seseorang dengan Jack Ma. Jack Ma adalah founder daripada Alibaba kan, satu syarikat gergasi dunia yang sangat hebat pada hari ini, yang memberikan income dia sangat berbilion-bilion, bukan hanya setiap tahun tapi boleh dalam beberapa minggu saja. Nah, Jack Ma pernah bercerita bahwa dia pernah apply melamar atau datang untuk apply menjadi bekerja di McDonald atau KFC, saya lupa. Dia datang untuk apply bekerja di McDonald, akan tapi di reject, tidak diterima. Nampak macam ini satu perkara yang sangat buruk bagi diri dia. Orang lain diterima, aku di reject. Tapi dia tak tahu bahwa pada masa yang akan datang
sebenarnya rejection yang dia terima tu, penolakan yang dia terima tu adalah sesuatu yang sangat baik untuk diri dia. Sekiranya dia diterima tuan-tuan, dia tak akan menjadi bos besar Jack Ma dan tak akan menjadi founder syarikat gergasi Alibaba ni. Dia akan selamanya bekerja, mungkin hingga pension bekerja di di satu cawangan McDonald yang ada di China ni. Kita tak akan kenal dia sama sekali. Nah, dari sini kita perlu positif melihat segala sesuatu yang berlaku pada diri kita. Segala sesuatu yang berlaku pada diri kita kadang pahit, ya, dia pahit. Tapi tengok perkara tersebut secara luas dan panjang. Kita mesti optimistik dan meyakini bahawa perkara ni memang pahit sekarang, tapi saya yakin dia akan membawa manis kemudian. Nah, justru kita melanjutkan kehidupan kita dengan keadaan yang positif dan menghadapi setiap tidak ada istilah putus asa di dalam kehidupan kita. Nah, kembali kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, tuan-tuan. Beliau kemudian membawa isteri dan anaknya ke satu negeri yang sangat kering kerontang, yang tak ada air sama sekali dan juga tak ada tumbuh-tumbuhan sama sekali. Yang ada hanya bukit-bukit batu dan pasir saja. Dan negeri tersebut adalah Mekah. Dan tak ada orang sama sekali, tuan-tuan, pada saat itu. Tak ada manusia sama sekali di tempat itu pada hari itu. Namun beliau membawa anak dan istrinya ke situ atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian sesampainya ke tempat tersebut, Nabi Ibrahim meninggalkan sedikit bekalan yang beliau bawa, yaitu beberapa butir kurma, beberapa kantung kurma dia letakkan di situ, kemudian juga sedikit air dia letakkan di situ. Seterusnya Nabi Ibrahim terus bangkit dan meninggalkan mereka ingin untuk kembali ke Baitul Maqdis. Nah, Hajar sebagai seorang ibu yang mesti menanggung anak kecil, beliau kemudian bangkit mengejar Nabi Ibrahim. Dia mengatakan, "Wahai Ibrahim, awak nak tinggalkan isteri dan anak awak di sini ke? Tempat yang sangat kering, tempat yang tak ada makanan, bahkan tak ada air sama sekali. Engkau nak tinggalkan kami di sini ke?" Nabi Ibrahim diam saja, tuan-tuan. Dia tak jawab. Sebagai seorang ayah tentulah, tuan-tuan, dia merasa sedih, dia merasa berat, akan tapi ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebagai seorang hamba, dia mesti melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keyakinan bahawa Allah tidak akan menyia-nyiakan hambanya. Nabi Ibrahim terus berjalan lagi. Siti Hajar kejar dia balik dan kembali tanya kepada Ibrahim, "Wahai Ibrahim, awak nak tinggal kami di sini ke?" Nabi Ibrahim tetap diam saja, terus lanjutkan perjalanan. Akhirnya Siti Hajar bertanya, "Wahai Ibrahim, adakah ini perintah Allah?" Dia faham, seorang isteri, bahwa Ibrahim ni tak mungkin menjadi seorang suami yang tak berhati perut. Ibrahim ni selama dia tinggal dengan Nabi Ibrahim adalah seorang yang sangat caring, sangat sayang dan sangat penuh kasih dengan anak dan istrinya. Justru apabila dia melakukan perkara yang luar biasa macam ni, tinggalkan anak dan isteri di satu tempat yang terpencil, yang kering, yang panas, mestilah bukan karena kehendak dia, mesti karena kehendak Allah Subhanahu wa taala. Lalu pertanyaan Hajar kemudian adalah, "Wahai Ibrahim, adakah ini perintah Allah?" Nabi Ibrahim kemudian tidak menjawab, tuan-tuan. Beliau hanya mengangguk saja. Mengangguk, kemudian melanjutkan perjalanannya. Apabila Hajar mendengar dan mengetahui bahwa ini perintah Allah, apa jawaban seorang isteri solehah ni, tuan-tuan? Beliau mengatakan, "Idzan la yudayyi'una." Kalau ini perintah Allah, pasti Allah tidak akan meninggalkan dan menyia-nyiakan kami. Masya Allah, kita boleh nampak nih. Satu keluarga yang sangat patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita relate kepada diri kita, tuan-tuan. Kita sebagai seorang suami dan kita sebagai seorang isteri, kalau kita berusaha untuk hidup dalam rumah tangga ni dengan menggunakan akal dan pikiran kita sendiri, apa yang berlaku adalah perpecahan. Akan tapi apabila kita menyerahkan semua kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala, memang Allah Subhanahu wa taala perintahkan suami buat macam ni, isteri kena terima. Sebab Allah telah tetapkan bahawa suami sebagai seorang
sebagai seorang kepala keluarga, maka kita kena tunduk dengan apa yang telah ditetapkan oleh suami. Kenapa? Sebab ini ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga apabila suami berpegang dengan hukum Allah, dia wajib menjaga kebajikan anak dan istrinya. Dan justru rahsia daripada keluarga yang bahagia adalah apabila masing-masing mengetahui apa kewajiban dan apa hak dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kembali kepada Nabi Ibrahim seperti ini tuan-tuan, dan kisah yang saya sebutkan ini tuan-tuan diceritakan oleh Imam Bukhari ya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Beliau ceritakan macam tu. Nabi Ibrahim kemudian kita boleh nampak di sini seorang ayah yang sebenarnya berat meninggalkan anak istrinya di tempat yang kosong dan kering, dan juga pada masa yang sama seorang ibu yang mesti menyara anaknya, seorang anak yang masih baby, seorang anak yang masih kecil lagi, di tempat yang mustahil ada kehidupan secara akal manusia. Tapi apabila keyakinan kepada Allah begitu tinggi, beliau mengatakan dengan sangat yakin, Siti Hajar mengatakan dengan sangat yakin, idzan la yudayyi'una, tak mungkin Allah meninggalkan kami. Masya Allah, optimism yang sangat tinggi tuan-tuan ya. Dia menunjukkan optimisme yang sangat tinggi. Dia menunjukkan harapan dan keyakinan yang sangat hebat kepada Allah Subhanahu wa taala, walau dalam keadaan yang paling susah sekalipun. Walau dalam keadaan yang paling sukar sekalipun. Pada hari ini, misalkan tuan-tuan menghadapi pelbagai kesusahan hidup dan lain sebagainya, yakinlah tuan-tuan, Allah tidak akan menyia-nyiakan kita. Allah tidak akan meninggalkan kita. Idzan la yudayyi'una. Allah tak akan tinggalkan kita. Allah akan selalu membantu kita. Justru tugasan kita adalah bekerja, berharap, berdoa dan berikan yang terbaik. Serahkan semua kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apabila Nabi Ibrahim meninggalkan anak dan istrinya, beliau terus berjalan tuan-tuan hinggalah beliau naik ke atas satu bukit, baru kemudian beliau berpaling ke arah mereka semula. Menengok dan menoleh ke arah anak dan istrinya semula. Tadi dia tak menoleh sama sekali tuan-tuan. Dia berjalan begitu saja sebab mungkin bimbang kalau tengok anak dan istri nanti berubah hati dan takut akan melanggar perintah Allah. Akhirnya beliau terus berjalan saja sampai ke satu bukit, baru beliau tengok anak istrinya, dan pada saat itu kemudian beliau mengatakan, Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, aku telah tinggalkan sebagian daripada anak keturunan aku di tempat ini, di sebuah tempat yang tak ada tanaman sama sekali. Justru tak ada harapan bagi mereka hidup melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa yang ditakuti oleh Nabi Ibrahim bukan hanya mereka tak makan, tapi apa yang diminta oleh Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala adalah agar mereka mendirikan solat. Tengok tuan-tuan ya. Beliau mengatakan, inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi zi zar'in 'inda baitikal muharram. Ya Allah, aku tinggalkan anak istriku di satu negeri yang sangat kering, kerontang dan terik, panas, tak ada air, tak ada tumbuhan. Di sisi Baitullah, di sisi rumah Engkau. Rabbana liyuqimus shalah. Ya Allah, jadikanlah mereka mendirikan salat. Jadikanlah mereka mendirikan salat. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Jadikan hati setengah manusia suka mereka. Warzuqhum minas thamarat la'allahum yashkurun, dan beri mereka buah-buahan agar mereka bersyukur. Jadi ini permintaan Nabi Ibrahim. Pertama, mereka dijadikan sebagai keturunan itu sebagai pendirikan salat. Lalu buatlah orang sayang kepada mereka dan berilah mereka rizki daripada tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan. Dan ini yang kemudian sepatutnya seorang ayah macam kita tuan-tuan perlu bimbang kepada anak, paling besar adalah solat. Sebab kalau anak-anak kita tinggalkan dalam keadaan mereka menjaga solat, insya Allah hidup mereka will be okay.
Susah sikit biasalah. Seorang manusia mestilah hidup susah sikit lah. Taklah selamanya dia senang kan. Akan tapi selagi mereka mendirikan solat, everything will be okay. Ada saja rizki yang tidak sangka-sangka akan datang kepada mereka. Yang patut kita bimbang adalah kalau kita tinggalkan anak-anak kita dalam keadaan mereka tak tahu bagaimana solat dan tidak terbiasa melakukan solat. Ini adalah musibah yang paling besar, tuan-tuan. Musibah paling besar adalah ketika kita meninggalkan anak-anak kita dalam keadaan mereka tidak tahu melaksanakan solat dan mereka tak tahu bagaimana berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan bagaimana apabila orang yang sudah jauh daripada Allah ni, apabila orang sudah jauh daripada Allah, setiap musibah sekecil mana akan terasa besar. Musibah kecil saja, tapi untuk orang yang jiwa dia rapuh nampak macam besar. Akan tapi bagi orang yang jiwa dia kuat, oleh karena hubungan dia rapat dengan Allah Subhanahu wa taala, musibah sebesar mana akan nampak kecil saja. Justru seorang ayah dan seorang ibu mesti concern utama mereka adalah pendidikan rohani dan juga membiasakan anak-anak kita untuk membuat hubungan yang sangat rapat antara diri mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Perlu saya ingatkan tuan-tuan bahawa solat bukan setakat kita paksa mereka, rotan mereka setiap pagi agar melaksanakan solat. Apabila pendekatan kita kasar, mungkin akan membuat mereka benci solat pada satu hari nanti. Ya, sebaliknya adalah kita mesti buat perbincangan dengan mereka, berikan kefahaman kepada mereka bahawa solat bukan setakat rutin, tapi solat adalah sesuatu yang diperlukan oleh manusia. Sebab di dalam solat kita akan mendapatkan charge energi daripada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam solat kita akan mendapatkan peluang untuk berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam solat juga kita akan mendapatkan peluang untuk menambahkan lagi optimisme kita dalam menghadapi pelbagai cabaran hidup yang sangat hebat ni. Nah, justru tuan-tuan, sebagaimana Nabi Ibrahim concern dengan solat kepada anak-anaknya, kita pada hari ini pun sepatutnya melakukan seperti itu juga. Nah, apa yang berlaku kemudian adalah selepas Nabi Ibrahim balik ke Baitul Maqdis dan meninggalkan anak dan istrinya di Mekah yang penuh cabaran hidup ni, tuan-tuan, kita sama-sama tahu bagaimana Nabi Ismail yang baby pada saat itu kehausan, tak ada lagi air untuk diminum, ibunya pun tak ada lagi air untuk diminum dan tak ada lagi susu untuk diminum oleh anaknya. Akhirnya beliau berusaha untuk mencari ke kanan, ke kiri, ke sofa, ke marwah untuk mencari air, dan pada saat-saat yang paling genting dan paling kritikal itulah kemudian malaikat Jibril turun, kemudian menghentakkan kakinya di sebuah tempat yang berdekatan dengan Nabi Ibrahim, lalu terpancutlah air yang kita sebut dan kenali pada hari ini sebagai air Zam-Zam. Sebuah air yang sangat ajaib dan luar biasa berbeza dengan air yang lain sebagai rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Untuk membuktikan bahawa Allah tidak akan meninggalkan hambanya yang yakin dengan dan selalu mengharapkan bantuan daripada Allah. Susah adalah perkara biasa. Setiap manusia mengalami kesusahan. Tapi jika kita yakin bahawa Allah akan membantu kita, maka bantuan Allah akan datang pada saat-saat yang paling kritikal, di mana pada saat itu semua pintu telah tertutup, di mana pada saat itu semua orang telah meninggalkan kita, di mana pada saat itu secara logik tak ada yang dapat menyelamatkan kita. Itulah bantuan Allah turun untuk membuktikan bahawa ini bantuan berasal daripada Allah sebagai balasan ke atas keyakinan diri engkau sebagai manusia. Nah, terakhir tuan-tuan, saya ada masa sedikit saja lagi. Berkenaan selepas Nabi Ibrahim meninggalkan anaknya dan kembali ke Baitul Maqdis, dan sekali lagi sudah ada air Zam-Zam di Mekah, tiba-tiba ramai datang orang tinggal di Mekah, tuan-tuan, karena ingin mendapatkan air tersebut. Orang-orang yang pertama kali duduk bersebelahan dengan Nabi Ibrahim dan ibunya ini adalah dari bangsa Arab, yaitu suku Jurhum, kabilah daripada Jurhum, orang-orang yang betul-betul Arab. Nah, dari mereka kemudian Nabi Ismail belajar bahasa Arab, dari mereka kemudian juga Nabi Ismail mendapatkan istri ketika besar.
Jadi selepas besar Nabi Ismail menikah dengan anak perempuan daripada kalangan kabilah Jurhum ni. Nah, sebenarnya Nabi Ibrahim sekali-sekala datang ke Mekah ni. Satu ketika Nabi Ibrahim datang ke Mekah, ini hadis juga riwayat Imam Bukhari. Nabi Ibrahim datang ke Mekah, datang ke rumah Nabi Ismail, lalu dia ketuk pintu, tanya Ismail ada di rumah, yang buka ternyata istrinya, istri Ismail. Nah, istri Ismail ni tak kenal bahawa yang tamu ni adalah Nabi Ibrahim. Dia lalu berkata Ismail tak ada di rumah, dia tengah cari bekalan air atau dia tengah cari makanan di luar sana. Nabi Ibrahim kemudian tanya, awak ni siapa? Saya istrinya. Nabi Ibrahim lalu bertanya, bagaimana keadaan awak hidup di tempat ni? Istri ni tuan-tuan, type orang yang suka komplain. Dia berkata, hidup kami susahlah di sini. Susahlah hidup, makan pun susah, minum pun susah, cari dan segala semua susah. Maknanya perempuan ni adalah perempuan yang suka komplain. Nabi Ibrahim kemudian pamit keluar dari rumah dan dia berkata, tolong titipkan salam saya kepada Ismail. Katakan kepada dia bahawa dia kena ganti pintu dia ni. Dia kena ganti pintu rumah ni. Pintu rumah ni tak bagus. Nabi Ibrahim kemudian pergi. Nabi Ismail tidak lama kemudian balik ke rumah, berjumpa dengan istrinya. Lalu istrinya bercerita, wahai Nabi Ismail, suamiku, tadi ada seorang tetamu datang, sifat dia begini, sifat dia begini, sifat dia begini. Nabi Ismail katakan, oh itu ayah saya. Ayah saya ada cakap apa-apa pesanan ke tak? Kata istrinya, ayah awak berpesan supaya awak mengganti pintu rumah awak ni. Katanya tak baik. Nabi Ismail mengatakan itu bermakna bahawa dia suruh saya untuk menceraikan awak sebab awak isteri yang kurang baik. Lalu Nabi Ismail ceraikan istrinya, menikah lagi dengan isteri yang baru. Dan pada satu kesempatan Nabi Ibrahim pun datang lagi ke rumah Nabi Ismail. Kebetulan Nabi Ismail tidak ada lagi di rumah. Lalu kemudian dia ketuk pintu, keluar istrinya. Lalu ditanya oleh Nabi Ibrahim, mana suami awak? Beliau mengatakan, suami saya tengah keluar untuk mencari makanan. Nabi Ibrahim berkata, bagaimana keadaan awak hidup bagaimana keadaan anda hidup di tempat ni? Okey ke tak okey? Istrinya berkata, Masya Allah, kami sangat bersyukur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun susah, akan tapi ada saja rizki daripada Allah Subhanahu Wa Taala datang. Dia terus memuji-muji Allah dan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Ibrahim kemudian pamit untuk pulang. Dia mengatakan, titip salam kepada suami awak, katakan kepada dia supaya kekalkan pintu rumahnya. Dia kemudian pergi, Nabi Ismail pulang, berjumpa dengan istrinya, diceritakan lagi oleh istrinya, ada seorang laki-laki tadi sifat dia begini-begini, datang mencari awak. Kata Ismail, itu ayah saya. Ada apa-apa pesanan tak daripada ayah saya? Beliau mengatakan, ayah awak mengatakan bahawa kekalkan pintu rumah awak. Kata Nabi Ismail, itu ayah saya. Beliau memberi pesan bahawa saya kekalkan awak sebagai isteri saya. Sebab dia suka kepada awak yang selalu positif, memuji Allah Subhanahu Wa Taala walau dalam keadaan apapun. Nah, inilah sekali lagi tuan-tuan kita boleh ambil pengajaran daripada kisah ni, bagaimana Nabi Ibrahim adalah bukan hanya orang yang paling kuat tawakalnya kepada Allah, tapi juga suka kepada orang yang positif. Suka kepada orang yang positif dan tidak suka kepada orang yang pesimistik. Orang yang selalu melihat keadaan dan kehidupan ini dengan mata yang negatif. Sikit-sikit semua sukar. Sikit-sikit mengatakan semua tak boleh. Sikit-sikit mengatakan ini susah dan lain sebagainya. Tapi beliau suka kepada setiap orang yang apabila setiap orang yang memandang positif kepada segala sesuatu. Walaupun susah, dia akan mengatakan selalu ada jalan keluarnya apabila kita bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Okey tuan-tuan, saya rasa itu adalah satu perbincangan kita pada hari ini yang mengingatkan kita bagaimana kisah Nabi dan Rasul ini bukan setakat sebuah cerita saja, akan tapi dia adalah sebuah pengajaran yang sangat berharga, yang memberikan kita pengajaran yang sangat banyak, yang menjadi bekalan kita dalam menghadapi kehidupan pada hari ini, agar menjadi seorang mukmin yang positif dalam menghadapi segala sesuatu,
dan seorang mukmin yang memandang cabaran hidup adalah bagian daripada kehidupan yang mana kita masih terus boleh bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak akan pernah berputus asa sama sekali. Okey, terima kasih atas perhatian karena mendengarkan. Saya serahkan semula kepada Ustaz Afiq untuk melanjutkan. Terima kasih. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Satu kupasan yang saya kira sangat menarik, sangat menyentuh hati lah. Termasuk saya sendiri yang sedang mendengar dan belajar apa yang Ustaz Umar ceritakan, beberapa cuplikan ataupun beberapa potongan kisah, kemudian pengajaran di sebaliknya. Jadi tentunya banyak ibrah hikmah yang kita boleh ambil petang ni, sama bila bekalan untuk kita menghadapi bulan seterusnya setelah kita ditarbiah oleh Allah SWT dalam bulan Ramadan. Jadi kita akan lihat beberapa soalan. Jika tuan-tuan ada soalan boleh letakkan dalam ruangan komen. InsyaAllah kita akan ambilkan untuk dijawab oleh Ustaz. Saya kira mungkin 2 soalan lah kot sebab kita pun dah sedikit lawatan waktu. Ada soalan yang ditanyakan. Pertama soalan daripada Muhammad Ikram, Ustaz Muhammad Ikram. Kenapa Allah SWT menggunakan kalimah fuad dalam ayat 112 surah Hud bukan kalimah qalb? Apakah kaedah untuk kita berinteraksi dengan kisah-kisah Al-Quran sebagai pendakwah, panduan agar pendakwah tidak terpesong dalam memahami hikmah sebenar qasas Al-Quran? Qasas Al-Quran. Hayakumullah. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Ikram. Seterusnya ada satu soalan lagi Ustaz. Ana baca ke semua soalan terus. Daripada Muhaimin Safaruddin. Mohon izin bertanya, bagaimana kita ingin terus kuat menghadapi kelusuan pandemik pada masa ini yang dilihat tiada jalan keluar, sama ada daripada pemerintah ataupun rakyat. Jadi ada 3 soalan Ustaz. Yang pertama tadi berkenaan dengan kalimah fuad dalam ayat 120 surah Hud. Kemudian bagaimana kaedah berinteraksi dengan kisah Al-Quran sebagai pendakwah, dan juga yang ketiga motivasilah bagaimana kita nak hadapi kelusuan pandemik hari ini sama ada pemerintah atau rakyat. Silakan Ustaz. Okey, berkenaan dengan soalan yang pertama, tuan-tuan dia agak detail ya, berkenaan dengan apa maksud kenapa digunakan fuad dan tidak digunakan qalb. Saya rasa dia perlukan satu perbincangan tersendiri Ustaz Afiq, dan saya cadangkan untuk merujuk kepada kitab Al-Burhan fi Ulumil Quran Imam Al-Zarkashi. Beliau ada menyebutkan antara perbezaan fuad dan qalb ni, dan dia sangat-sangat halus yang saya rasa nanti terlalu panjang pula kita untuk urai pada hari ini. Okey, yang kedua adalah berkenaan dengan bagaimana kita sebagai seorang pendakwah menggunakan kisah-kisah Al-Quran. Saya rasa seorang pendakwah mesti mengambil manfaat daripada kisah-kisah yang terdapat di dalam Al-Quran ni. Sebab pertama, kisah-kisah tersebut memang diturunkan untuk para pendakwah ni. Jadi kenapa Allah Subhanahu wa taala turunkan kisah-kisah yang bercerita tentang nabi dan rasul adalah untuk diambil manfaat oleh para pendakwah dan digunakan sebagai rujukan mereka dalam perjalanan dakwah tersebut. Nah, jadi bagaimana digunakan adalah seperti yang kita bincangkan pada hari ini dan pada hari-hari sebelumnya, yaitu kita bukan fokus kepada detail kisah, sebab biasanya kalau kita fokus kepada detail kisah kita akan melibatkan kisah-kisah Israiliyat dan juga melibatkan sumber-sumber yang mungkin tidak sahih, akan tapi fokus kita adalah apa pengajaran yang kita boleh ambil daripada kisah-kisah tersebut. Sebab setiap kisah para nabi adalah kisah seorang manusia. Ya tak? Kisah para nabi adalah kisah seorang manusia. Dan seorang manusia mesti mewakili satu segmen manusia tertentu. Sebagai contoh, seorang Nabi Sulaiman, dia adalah mewakili segmen penguasa, segmen orang yang berkuasa. Justru apabila kita berdakwah kepada tabaqah manusia yang seperti ini, maka kita boleh bawa inspirasi daripada kisah Nabi Sulaiman. Justru Nabi Musa, dia berkaitan dengan kisah seorang manusia yang menghadapi pemimpin yang zalim, yang keras, yang yang suka memutarbalikkan ucapan dan lain sebagainya.
Justru sebagai pendakwah, kita boleh menggunakan kisah tersebut apabila kita menghadapi segmen manusia seperti ini. Nah, apabila kita menghadapi segmen-segmen yang lain, kita boleh ambil bagian daripada nabi-nabi, kisah nabi-nabi yang sesuai bagi segmen manusia tersebut. Ya. Jadi keperluan seorang pendakwah kepada kisah-kisah Al-Quran adalah sangat-sangat besar dan justru diperlukan. Saya cadangkanlah para asatizah semua yang terlibat dalam bidang dakwah banyak-banyak mentadabur kisah-kisah ni, kemudian memahami isyarat-isyarat yang terkandung di dalam kisah tersebut untuk kita jadikan sebagai pengajaran bagi manusia ya secara umumnya. Dan yang terakhir, bagaimana apa yang kita boleh lakukan nampak apabila pandemik yang kita hadapi pada hari ini belum menunjukkan tanda-tanda berkurangan atau tanda-tanda diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama tuan-tuan, tak lain dan tak bukan kita adalah hamba Allah. Kita hanya hamba Allah Subhanahu wa taala. Kita sepenuhnya berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila apa yang telah Allah tetapkan ni, walaupun dia buruk, yakinlah bahwa dia baik. Cuma kita belum tahu sisi baiknya itu. Kita belum tahu sisi baiknya tersebut. Nah, kita kena pertama terus menguatkan istiqamah kita dan kesabaran kita, dan kita coba untuk memberikan sesuatu kepada orang lain. Sebab saya yakin ada setengah orang yang mendapatkan impact daripada pandemik COVID-19 ni, ada yang impact dia kecil saja. Misalkan ada setengah orang tertentu yang sepanjang pandemik ni gaji dia masih okey, kerja dia masih okey, tak ada pengurangan dan lain sebagainya. Pada masa yang sama, ada orang-orang tertentu yang impact pandemik ni begitu besar kepada dia sehingga menghabiskan seluruh sumber kehidupan dan nafkah dia. Nah, tugasan kita adalah siapa yang punya kelebihan, pada saat inilah peluang untuk anda mendapatkan pahala sebanyak-banyaknya dengan menjadi orang yang yang paling bermanfaat kepada manusia yang lain. Jadi kita kena tunjukkan sikap memberi, sikap kedermawanan dan sikap keprihatinan kepada orang lain. Dan dari sini juga kita boleh melihat bahwa pandemik ini mudah-mudahan adalah bukan sesuatu yang membuat kita, bukan sesuatu yang menghancurkan kita, malah dia sesuatu yang merapatkan kita. Dia tidak memang kita solat perlu melakukan penjarakan dan lain sebagainya, tapi itu hanya penjarakan fisikal saja. Pada masa yang sama, tak ada jarak hati antara kita dengan orang-orang di sekitaran kita. Dan ini mungkin adalah satu isyarat bagi Allah Subhanahu wa taala untuk kita memperbaiki dan merenung semula apa yang pernah biasa kita lakukan kepada orang di sekitaran kita untuk kita menjadi lebih baik lagi, untuk kita memberikan yang terbaik kepada mereka, insya-Allah. Terima kasih kepada Ustaz atas jawapan yang cukup baik. Memberi motivasi macam Ustaz sebut, walaupun pada kacamata kita ataupun yang kita hadapi nampaknya seperti ujian, cabaran, tapi di sana mungkin ada suatu kebaikan yang kita tidak nampak lagi. Satu kebaikan tertangguhlah atau kebaikan yang terhijab mungkin, dan kita harap semuanya Allah berikan kebaikan dan Allah berikan sifat redha kepada kita dalam menghadapi apa jua cabaran dalam kehidupan kita, insya-Allah. Jadi saya kira setelah Ustaz menjawab soalan tadi, cukup untuk kita sesi kita pada petang ini. Cuma saya jemputlah Ustaz mungkin 1-2 minit sebagai simpulan dalam kita melihat tadi. Silakan Ustaz. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Pada kesempatan kali ini saya ingin ingatkan semula bahawa di akhir bulan suci Ramadan ini, janganlah jadikan Ramadan sebagai akhir ibadah. Akan tetapi akhir Ramadan adalah peluang untuk kita menambahkan lagi ibadah kita pada masa yang akan datang. Para ulama kita selalu mengatakan bahawa tanda diterimanya Ramadan kita adalah setiap ibadah yang kita lakukan pada bulan suci Ramadan berlanjutan pada bulan-bulan yang akan datang.
Maknanya jika di bulan suci Ramadan kita membaca Al-Quran hingga khatam, maka tradisi ini mesti kita lanjutkan pada bulan-bulan berikutnya. Kalau di bulan suci Ramadan kita boleh jaga solat 5 waktu dengan qobliyah dan ba'diyah dia, maka pada bulan-bulan berikutnya kita jaga tradisi ini. Begitu juga bulan-bulan suci Ramadan kita boleh solat witir. Nah, solat witir ni juga kita jaga pada masa-masa berikutnya. Dan siapa yang boleh menjaga amalan ibadah yang dia lakukan pada bulan suci Ramadan pada bulan-bulan berikutnya, maka itu menunjukkan bahawa ibadah Ramadannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun sebaliknya, ibadah Ramadan yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala adalah adalah seseorang yang apabila berakhir bulan suci Ramadan berakhir juga ibadah. Bahkan lebih teruk lagi, lebih kurang lagi daripada sebelumnya. Nah, ini kita jangan sampai menjadi kalangan yang seperti itu. Justru marilah sama-sama kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan istiqamah dalam ibadah dan akan kita jadikan semangat Ramadan berterusan pada bulan-bulan berikutnya. Wallahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Umar Muhammad Nur, Syarah Kanan dan Pusat Ilmu Sains Kemanusiaan Universiti Sains Malaysia daripada Penang. Kita jemput untuk menerangkan tentang hikmah-hikmah kisah dalam Al-Quran, dan kita bersyukur pada Allah sepanjang sesi live ni banyak input-input berguna, termasuklah pada penutup tadi untuk kita istiqamah selepas Ramadan. Tanda ibadah Ramadan diterima adalah istiqamahnya kita atau lebih banyak amalan selepas Ramadan. Tuan-tuan dikasihi oleh Allah, sebagai penutup saya ingin ingatkan tuan-tuan untuk bagi yang terlepas sesi sebelum ni ada 30 sesi dalam Jejak Anbiya, boleh tonton dalam page Pustaka Pematu Ummah. Ada pelbagai kisah yang kita boleh ambil pengajaran sebelum dipadam untuk dimanfaatkan lebih luas. Kemudian saya juga ingin mengajak tuan-tuan yang belum lagi mendapatkan satu buku yang bertajuk Meneladani Kepimpinan Anbiya, yang menceritakan ibrah kepimpinan dalam para anbiya yang terdapat dalam Al-Quran. Boleh dapatkan naskah tersebut dalam laman sesawang kami ataupun laman page Facebook. Juga tuan-tuan yang masih berada di seluruh Malaysia ni, kami cadangkan untuk boleh memperbanyakkan doa kepada rakyat Palestin yang sedang bertarung sekarang, pencerobohan ataupun serangan berlaku terhadap Masjid Al-Aqsa. Mohon tuan-tuan boleh doakan dan doakan untuk seluruh umat Islam supaya diangkat wabak ini dan diberikan kesejahteraan kepada semua kita, insya-Allah. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, cukuplah kita pada petang ini sebagai suatu wacana ilmu, sebagai suatu makanan ruhiyah kita, bagi kita mendapatkan suatu hikmah yang besar dalam menghadapi cabaran dan mihnah untuk mendatang. Mudah-mudahan Allah berikan kita hidayah Quran dan berikan kita keampunan rahmat sempena Ramadan, dan menjadikan kita orang-orang yang mengikuti para anbiya, shadiqin dan salihin. Jadi itu saja untuk petang ini. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz dan semua para penonton. Wallahu a'lam.